Bank Islam Malaysia Berhad menutup sementara cawangan Lahad Datu Sabah termasuk terminal layan diri berkuat kuasa serta-merta sehingga diberitahu kelak. Kenyataan Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Muazzam Muhammad memaklumkan penutupan cawangan berkenaan adalah sebahagian langkah berjaga-jaga yang diambil selepas seorang kakitangan didapati positif COVID-19. Kakitangan tersebut kini sedang menjalani rawatan di Hospital Kerajaan. Bank Islam sedang menjalankan proses sanitasi dan pembersihan di cawangan berkenaan secara menyeluruh termasuk ruang-ruang kemudahan umum. Mengambil maklum dengan situasi semasa di Sabah, bank berkenaan juga akan mengecualikan caj pengeluaran tunai di mesin MAPS supaya pelanggan bebas melakukan pengeluaran di mana-mana mesin ATM yang berdekatan dengan mereka sewaktu tempoh perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara bersasar.